Seramai 70 daripada 111 pelajar lelaki di Madrasah Bustanul Ulum Abu Bakar, Kampung Ayer Merbau dipindahkan ke Pusat Kuarantin COVID-19 Melaka di Pusat Kecemerlangan Kejuruteraan dan Teknologi Jabatan Kerja Raya KRIT Alu Gajah hari ini. Ketua Polis Daerah Jasin, Deputi Superintendent Miss Pani Hamdan berkata langkah itu susulan seramai 20 pelajar dan guru madrasah itu dikesan positif COVID-19 yang dipercayai mempunyai kaitan dalam kes indeks kluster tabligh di Masjid Seri Petaling. Beliau berkata sehingga malam tadi, kira-kira 25 pelajar sudah dipindahkan ke pusat kuarantin berkenaan, manakala selebihnya dilaksanakan hari ini oleh petugas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Nah, saya anggap sini saya jadi sebagai kawasan hotspot, yang mana saya pastikan anggota saya untuk membuat rondaan berkala di kawasan sini secara 24 jam lah, 100%. Di sini semua super alhamdulillah, sebab dia penyebaran tidak berlaku pada penduduk setempat. Jadi dia penyebaran berlaku di dalam di kalangan pusat kasih itu.